Sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP, daerah Kapit antara kawasan yang mampu mengekalkan rekod sifar COVID-19. Kapit dengan populasi 135,000 penduduk dikategorikan sebagai zon hijau. Ia berikutan pelbagai langkah keselamatan ketat diambil pihak berkuasa. Laporan wartawan Awang Muhammad Muhibuddin. Laluan masuk ke Kapit adalah dengan menggunakan jalan darat dan juga jalan sungai, iaitu menggunakan bot ekspres daripada Sibu ke Song, Kapit dan juga Belaga. Ketika ini, jalan di Temalat Ngemah masih dibina. Bagaimanapun, terdapat jalan alternatif iaitu dengan melalui jalan sawit lebih kurang 23 km dan mengambil masa sekitar 1 jam perjalanan ke Belaga. Bagi yang ke daerah kecil Asap dan Belaga, penduduk boleh menggunakan jalan bakun hidro. Di bahagian Kapit, kita telah mengadakan 4 kawasan sekatan jalan raya. Yang pertama di Song berdekatan dengan Balai Bomba. Yang kedua adalah berdekatan dengan Beletik. Dan untuk mengawal daripada ulu tu, kita menggunakan sekatan jalan di Jematan Balai. Pasukan penguatkuasa seperti PDRM, Pegawai Lembaga Sungai Sarawak dan Jabatan Kesihatan Sibu telah meningkatkan tugas-tugas pemantauan, terutamanya di kawasan seperti jeti daerah, terminal kapal ekspres dan jeti kem pembalakan. Pada waktu PKP, perkhidmatan bot ekspres tidak berjalan. Okey, jadi kebetulan perkhidmatan bot ekspres baru disambunglah selepas PKP dalam lingkungan 2 minggu. Baru disambung. Dengan adanya kawalan keselamatan yang ketat di pintu-pintu masuk ke kawasan Kapit, ia dapat mengurangkan pergerakan masuk orang luar. Mereka hanya dibenarkan membawa bekalan makanan. Walaupun pada waktu itu ada sedikit kelonggaran, pergerakan orang awam boleh bergerak dengan permit daripada polis. Namun demikian, di bahagian Kapit tidak dibenarkan sama sekali walaupun mereka ada surat permit daripada polis, tidak dibenarkan. Rondaan yang kerap dilakukan pihak Lembaga Sungai Kapit di tebingan sungai dan juga Hebahan menggunakan alat pembesar suara amat berkesan untuk menyampaikan maklumat. Kekalkan kita punya status hijau dengan mengamalkan PKP yang agak ketatlah seperti mana yang diwawakan sebelum ini. Di mana kita membuat saringan kesihatan di peringkat pintu masuk dan kita amat strictlah dari segi kita punya tindakan penguatkuasaan. Tindakan proaktif turut diambil dengan memastikan kawasan-kawasan yang berpotensi seperti tapak-tapak projek yang mempunyai warga asing dipantau dan dibuat saringan. Usaha memerangi wabak COVID-19 ini bukan saja terletak pada bahu barisan hadapan, akan tetapi ianya adalah tanggungjawab yang harus kita tangani bersama. Apabila kita semua mematuhi dan saling menjaga kebersihan diri pada tahap yang lebih optimum, ianya sekaligus memastikan keadaan lebih terkawal dan memutuskan rangkaian penularan wabak COVID-19 ini. Awang Muhammad Muhibuddin, Berita RTM.